Daripada awal lagi saya menyebut bahawa peristihan darurat ialah untuk menyelamatkan Perdana Menteri. Bukan untuk menangani COVID. Ternyata hujah itu betul sekarang. Di mana sebelum darurat 6,000 paling tinggi sehari. Selepas darurat 17,000 sehari. Artinya peristihan darurat sia-sia. Yang untung Tan Sri Mahyudin kerana dia selamat lagi sampai sekarang. Memang bila beberapa orang di kalangan rakan mereka lompat atau tidak mengisytiharkan sokongan, maka cepat-cepat Perdana Menteri yang mengetuai kabinet menghadap Yang di-Pertuan Agong untuk memohon darurat. Darurat ini darurat menyelamatkan Perdana Menteri, bukan menyelamatkan rakyat. Sebenarnya tak perlu darurat untuk kita hadapi masalah COVID ini. Kita ada NADMA, iaitu National Disaster Management Agency. Di situ boleh dikerahkan tentera, polis, APNM, bomba tanpa perlu peristiharan darurat. Bila kita kata darurat untuk selamatkan Perdana Menteri, orang tak percaya. Hari ini darurat ditarik senyap-senyap. Sebab kalau diundi, saya berkeyakinan pihak kerajaan akan kalah. Sebab itu ditarik secara diam-diam. Inilah yang kita lihat apa yang berlaku sekarang ini. Kita lihat bila darurat diasiharkan, belainkan kalau benar-benar perlu seperti selepas 13 Mei. Kita tahu itu amatlah penting. Bahkan darurat di Kelantan dahulu pun dipertikai. Sehingga menteri dalam kerajaan letak jawatan dan menjadi pembangkang. Datuk Asri Haji Muda dan rakan-rakannya. Darurat kali ini darurat yang langsung tidak perlu. Darurat hal keselamatan, hal kesihatan. Tapi seolah-olah Malaysia dilanda dengan satu bencana yang hebat. Sekarang, bila sudah melebihi 1 juta dan kita boleh hadiahlah piala kepada Perdana Menteri, selepas darurat angka telah sampai 1 juta.